Seronok sangat dapat jumpa dengan Lia sebab ni ialah merupakan pakar mengenai candy buffet. Meja candy buffet DIY minggu ini, bahan-bahannya ribbon, glue gun, bunga, alas meja sequin, cupcake stand, pinggan, kek dan manisan. Okey, step yang pertama kita alaskan meja dengan kain sequin ni. Dan paling tinggi tu selalu kita akan letakkan di bahagian tengah-tengah lah. Letak kat depan. Okey. Bunga ni kita gubahkan dia sikit bagi nampak ke depan. Kemudian aksesori ni bagi terjuntai-juntai ke. Dah siap dah Lia, tengok candy buffet kita memang sangat meriah. Yang penting kita tahulah cara susunnya macam mana. Cantik kan dia.